Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera, salam satu Malaysia. Bersua kita kembali di acara pada hari ini, iaitu sempena hari terbuka Kelab Pidato Perdana yang ke-9 ini. Dan pada hari ini juga kita akan diperdengarkan dengan seorang penceramah yang begitu diminati, terutama sekali oleh Kelab Pidato Perdana sendiri. Beliau ini berasal daripada Pasir Mas, Kelantan, dan menyertai Kelab Pidato Perdana ini semenjak ia mula lagi ditubuhkan. Mempunyai 7 orang anak. Tetapi bersesuaian dengan tajuk yang akan disampaikan, beliau ini mempunyai 3 orang isteri. Bagaimanakah untuk menguruskan 3 orang isteri ini, tuan-tuan dan puan-puan? Maka tajuk yang pada hari ini beliau akan sampaikan amat bersesuaian, iaitu berkenaan dengan keluarga bahagia. Mungkin ada yang tertanya-tanya, beliau ini mempunyai pengalaman yang cukup luas dengan memegang ijazah Sains Komputer daripada Universiti Putra Malaysia pada tahun 1990. Beliau banyak menyampaikan ceramah-ceramah berkenaan dengan keluarga, sama ada TV1, TV3 dan juga Al Hijrah. Tanpa melengahkan masa lagi, tuan-tuan dan puan-puan, berikan tepukan gemuruh kepada penceramah jemputan kita, Dr. Muhammad Asri Muhammad Zain. Dipersilakan. Silakan, Dr.